Mancis lihat mama. Putar kepalanya. Putar ke sana, ke sini, ke sini. Mana tangannya merah-merah? Tangannya mana merah-merah? Lihat, kasih lihat baik-baik. Kaki dia juga merah ini. Gatal semua orang. Ya. Gatal, Hah? Gatal ya? Ya tadi Mancis kalau tahan napas batuk-batuk, kalau sekarang udah enggak. Udah enggak sesak lagi. Ya juga tadi Mancis dapet. Tadi di atas ya. Tadi sesak napasnya itu ya, susah napasnya ya. Udah. Sekarang udah enggak. Sekarang udah enggak. Habis minum Vitsol udah enggak. Ya Jadi, lah 2 gelas. 2 gelas. Mancis. Tadi pas Fran mandi ya baru terasa gatal. Terakhir antara ke itu lah. Atau sebelum Pas mandi? lagi lap badan. Lap badan. Sebelum mandi.